Ali Sugar yang dirahmati Allah Lagi disayangi Nabi Tuan Guru, Tuan Guru Puan Guru, Puan Guru Jutawan-jutawan yang dermawan Hartawan-hartawan yang budiman Dan semua sepupu yang dirahmati Allah Lagi disayangi Nabi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam inspirasi Pertama-tamanya sama-sama kita membaca doa Kerana membaca doa itu adalah untuk mengawal apa yang kita tak boleh kawal satu daripadanya adalah tentang tajuk kita tentang hard working dengan smart working kadang-kadang orang kata sama kadang-kadang mm -hmm. lain kadang-kadang orang tak tahu yang mana yang dipanggil hard working yang yeah. mana yang smart working jadi Tepat. dengan insya Allah dengan baca doa mudah mudahan Allah uh, memahamkan kita dengan yang sepatutnya lah insya Allah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah rabbil alamin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad ya Allah ya Tuhan kami kunia kepada kami dengan kefahaman para nabi hafalan para rasul ilham para malaikat yang hampir dengan-Mu Amin. wahai Allah yang Maha Pembuka lagi Maha Tahu bukalah hati kami seperti orang yang arif lagi biasa Ya Allah ya Tuhan kami sesungguhnya kami berlindung kepadamu dari rasa susah dan sedih kami berlindung kepadamu dari rasa lemah dan malas kami juga berlindung kepadamu dari sifat pengecut dan kedekut dan sesungguhnya kami berlindung kepadamu dari dibebani dengan hutang Amin. dan dikuasai oleh orang lain Ya Allah ya Tuhan kami kunяkanlah kepada kami dengan kebaikan yang datang mendadak dan lindungilah kami dari kejahatan yang datang mendadak kerana sesungguhnya seseorang hamba itu tidak akan tahu apa saja yang akan datang padanya pada setiap pagi dan petang hari. Ya Allah Tuhan kami, biarlah kami nampak diri kami kecil sahaja pada mata pandangan kami dan biarlah orang lain melihat kami besar pada mata pandangan mereka. Ya Allah Tuhan kami, perkenalkanlah segala doa kami ini. Amin. Ya Allah Alam. Jadi sedang pendengar penonton yang dirahmati Allah uh, Lagi disayangi Nabi Saya tuan-tuan dan cik puan pun Pernah berjumpa dengan orang yang rajin Kita tengok ya Allah rajinnya yeah. dia mm -mm. Uh, Rajin uh, Tapi kadang-kadang tengok tak kira lah Kalau let's say dia susun barang susun Tapi cara dia susun ya Allah Kita tengok dua kali kerja mm -mm. Bila nak ambil barang tu Dah kena buka kan nah, uh. dia, dia dia tak pecahkan bezakan contohnya hmm. uh, contoh senanglah kalau kita kedai restoran ke nak nak susun botol air kalau dulu kan botol mm. saya dulu masa kecil saya tengok orang isu kan botol air haa nah, uh. i guess kan dia dalam bentuk botol kan dia ada dia tindang cara dia tindang tu dia kalau depan tu air uh, apa em um, satu jenama tak kira jenama apa kalau dia kat depan dia, dia letak kat depan tu satu semua jadi yang yang jenama lain duk belakang mm -hmm. cantik dia dia susun memang rajinlah kita ya Allah rajin sampai orang dia susung itu salah satu saya tengok pekerja saya dulu. Dia susun je. Mm -mm. Tapi bila nak ambil uh, yang jenama lain, dia duduk kat bawah lah. Mm, kat belakang sana. Kat belakang. Satu kerja uh, dah kena punggah. Itu maknanya pun rajin itu bagus. Tapi mm. tak smart. Yeah. Smart. Eh? Jadi smart ni cerdik. Jadi... Kalau kita tengok benda yang mana yang perlu. Ada setengah kata masak, setengah kata smart uh, working penting. Uh, hard working tak penting. Bagi saya dua-dua. Sebab dua-dua kena blend together. Betul. Macam nak masak lah dia tak boleh. Kalau guna rempah macam mana nak kena ada. Garam nak kena ada right. Mm -mm. Gula ke whatever dan sebagainya lah. Mm -mm. Tengok atas resipi masing-masing. Dia kena blend tu biar cukup resipi. Kalau terlampau banyak rajin tapi tak smart tak ada guna lah. Betul. Macam kita pun belajar dalam Islam tentang zikir-zikir. Ada zikir pahala dia berganda mm -mm. sangat. Ya, Contoh hari Jumaat apa yang paling banyak? Kalau orang rajin, dia baca zikir dia tak kira hari. Mm -mm. Ha, kalau orang smart, dia akan pilih. Contoh, paling mudah macam puasa lah. Mm -mm. Kalau dia kata, aku ni malah nak puasa sepanjang kan hari Senin, Kamis. Tak apalah, aku puasa hari Rabu lah. Mm -hmm. Boleh puasa hari Rabu. Tapi mm -hmm. kalau tengok yang sunatnya, hari Senin, Kamis. Yeah. Betul. Itu ha, dia rajin. Tapi dia puasa setiap hari Rabu sepanjang. Mm. Ada orang dia puasa setiap hari Rabu, ha, uh, setiap minggu. Okay, contoh, kita tengok ni. Ni rajin. Mm -mm. Ada orang yang malas dia puasa apa? Puasa 6. Mm -mm. Kita tahu padilah puasa 6 ni 6 hari. Hmm. -mm. Uh, pahala dia kan seolah dia puasa setahun. Mm -mm. Uh, dia puasa pula hari Arafah. Ha. Dia puasa. Uh, kan dia ambil itu. Tapi berapa hari je Puasa 6 ni hari je. Ha. Uh, puasa hari Arafah satu. Contoh paling kurang satu. Okey. Hmm. Arafah sorry satu. 6 tadi uh, dah jadi 7. Mm -hmm. Lepas tu yang uh, Muharram tu. Uh, uh, tujuh 7 uh, kalau biasa dia orang buat 3 hari uh, sebelum hari 10 uh, Muharram dengan selepas. 10 maksimum. Ada orang yang tu je dia ambil. Tapi kalau kita tengok dia punya manfaat tu terlampau banyak ya. Mm. Berbanding orang ambil Rabu. Hmm. -mm. Ha, Rabu, eh, hari sunat ni, ni kami Memang boleh puasa hari apa-apa pun. Hmm. -mm. Tapi uh, dia rajin tapi manfaat ni kurang. Sebab orang kata tak cerdik lah. Hmm. -mm. Uh, jadi sama dalam kehidupan kita kerja ni. Kita tengok dia dia kerja yang paling bahaya. Hard working ni yang guna kaki dan tangan. Hmm. Zaman dulu kan uh, Itu sebab saya memang tak galakkan Kalau ada Masih ada organisasi Yang masih menggunakan kaki tangan mm -hmm. Sebab bila guna kaki tangan Seolah-olah otak tu Kita nafikan Ist hak dia Istilah kaki tangan tu uh, Ya yeah. Pada uh. tahun SK kurang tepat lah uh, Dulu uh. betul Kita dijajah Memang mm -hmm. orang letak kaki tangan Seolah-olah kita tak ada otak Seolah-olah lah mm -mm. Kaki tangan Di Kaki tangan kan? mm -mm. Uh, jab ni Apa uh, Nak masuk hanya kaki tangan je Habis otak nak tak kat mana mm -mm. Itu yang tak kat luar organisasi Tak membangun yeah. Sebab tangan dan kaki Yang dibawa masuk Masuknya kerja hmm. macam mana pun tak berhasil sebab otak macam tak disusun uh -uh. cara kita menyusun sesuatu. Yeah. Jadi dalam hidup kita sama tuan-tuan. Kalau kita jadi untuk otak ni hmm. smart ni dia mesti macam program bijak wang. Memang kalau boleh dengar hmm. kedua membaca buku, bertanya. Hmm. Itu uh, semua uh, apa hard working ni, uh, smart working ni. Nak jadi smart pun kena ada nak masuk dalam otak, kena masuk otak kita Tuhan buat sama kosong. Hmm. That's why semua anak-anak dilahirkan kan tak boleh berjalan. Betul. Buat bodoh. Sebab dulu saya pernah minta anak kambing. Jadi tengok kambing tu lah eh. Tak ada mak dia kena dodoi dulu apa tak segus. Diri sendiri dah tahu dah nak nak cari susu cak gantung tu kat mana. Mm -hmm. Tak anak kambing. Tapi mm -hmm. manusia apa lama. Mm -mm. Berapa lama. Jadi Tuhan buat kita sama kosong. Tapi kita masing-masing memilih buat pilihan. Hmm. Sama ada nak tambah uh, kat dalam otak lebih banyak Atau nak tambah kat tangan Ada orang cari biar ni Ada otak kat sini mm -hmm. Ada orang dia nak otak dia kat dalam ni Kat otak ha, ha otak, yang betul-betul ni lah Memang tak nampak lah Masa ha. dia kat dalam otak Orang tak nampak Tapi dia cerdik hmm. InsyaAllah Wallahualam Okay itu gambarannya ha. Smart working dengan versus hard working ha. Kalau kita terjemah Melayunya Apa Rajin bekerja dengan cerdik bekerja Ah Ya yeah. ha. betul Okey, kalau ada soalan, anda kena jadi pendengar yang smart lah. Kan? Boleh hantarkan soalan di dua platform yang kami sediakan. Dengar ni dah bijak dah kan? InsyaAllah. Dah rajin dah tu. Dah rajin dah dengan bijak orang setiap Jumat. Tak pernah miss. Tapi adakah anda smart dengan bertanyakan soalan? Wah, kena okay. tanya saya soalan nanti tu. Nanti yang menjawab pula tak smart nanti. Risau saya. <laughs> Baik, kita Allah, Allah buka dua platform yang kami sediakan. Yang pertama, like di Facebook rasmi Radio IKIM. Cari kami di IKIM FM kalau di Facebook. Dan boleh hantar di WhatsApp konti Radio IKIM di 011-2904-004. Okey, ulang. 011-2904-004. Baik, saya rasa ramai lagi daripada dulu sampailah sekarang kebanyakannya lah masih lagi tak reti nak membezakan dengan nyata dan tepat apa ini masukkan dengan smart working dengan hmm. hard working kan ha yeah, betul. sebab tu ramai orang yang bekerja ya Allah rajinnya betul. lah sampai ganti tidur pun katanya 4 jam je ataupun betul. tak tidur langsung tapi tak berjaya juga lebih yeah. Berbanding orang yang kita rasa dia ni kan kerja pergi tiga jam je pergi berjabat kan ah ha. tapi oh bukan main rumah tujuh tingkat kan betul. ha dia sebenarnya uh, ramai orang duk memikirkan tentang rezeki. Rezeki, hmm. dia sebenarnya uh, tak percaya rezeki ni ada banyak lah macam huruf W kan lain ni cuma bagi saya simple je rezeki hmm. yang Tuhan dah tetapkan untuk manusia ni kepercayaan saya iaitu uh, ayam boleh makan, hmm. monyet tak boleh makan, hmm. harimau tak boleh makan, hmm. uh, tu, uh, ikan kembung boleh. <laughs> Uh, uh, jadi uh, mana Tuhan dah tetapkan dah jenis haiwan yang kita boleh makan itulah rezeki yang telah ditetapkan Lepas tu macam uh, buah kan ada boleh makan buah durian boleh makan. Hmm. Uh, ada benda buah memang tak boleh makan kot. Um, hmm. jadi yang boleh makan tu itulah rezeki nak banyak lah lebih. Ya. Yeah. Eh, pergi ke laut. Yes kalau kita duduk rumah nak tunggu rezeki datang tak datang. Tuhan hmm. dah tetap dah rezeki tu jenis tu tak ada dah haiwan baru dicipta. <laughs> untuk esok okey esok kita tunggu esok Tuhan akan cipta <laughs> um, apa haiwan baru pula untuk kita makan. Tak ada Haiwan tu dah ditetapkan dah tak, tak ada keluar yang baru dah Kita tengok buah-buah pun sama Betik-betik lah mm -hmm. ha, So jadi pilihan kita lah Nak makan Nak, nak tanam macam tak disebut Kadang-kadang dia kerja Yelah berjam-jam Tapi mm -hmm. hasilnya sikit je mm -hmm. Dia kadang-kadang tak apa Kita tengok dulu Kita kena study dulu mm -hmm. Kenapa sikit tu mm -hmm. Adakah disebabkan kita tak smart ke Macam tanam padi lah mm -hmm. Orang kampung dulu lah Sekali lah setahun mm -hmm. Lepas tu dua Tapi ada teknologi di negara Jiran Tiga kali setahun Dua kali, mm -hmm. kali Sebab smart Teknologi tu dia berkaitan dengan smart dia tak bukan hard working. Mhm. Mm ya, nak macam mana pun jampi. Oh tak jadi. Dia kena smart tu kadang-kadang melibatkan teknologi wallahu alam. Saya. Okey, maknanya uh, smart working cerdik bekerja eh, mm. bukan kuat bekerja. Uh, okay okey, uh, dia kalau cerdik ni ah uh, okey, salah kalau kuat dia nak jadi cerdik kena kuat juga mula-mula nak dapat pengalaman. Mm -hmm. Kalau kita tak ada pengalaman, contoh nak jadi tak kiralah ceramah kau Eva kan? Mm -hmm. Macam selalu DJ sebut kita respon berdasarkan apa yang lalui. Tapi kadang-kadang kita boleh. Walaupun tak lalui kita boleh respon dengan kita ambil pengalaman orang lain. Betul? Pergi jumpa. Ha, tu kena hard working mula-mula. Jumpa orang tanya apa isu. Kewangan, kewangan okey. Dan dan tu yang jadikan kita. Dan hmm. semak ni adalah kita belajar pula macam mana nak cari penyelesaian yang paling bagus. Contoh kita ada duit contoh RM10,000. Hmm. Kita ada kita dah kerja ni, dah. pagi malam kerja. RM10,000 cari RM10,000. Nak pergi satu hutang ada dua hutang. Uh, hutang satu, hutang rumah. Mm -hmm. Satu hutang kat kredit. Ada orang pergi ambil RM10,000... Dia pergi bayar uh, hutang rumah. Tepuk dari saya. Memang dia hardworking. Mm -hmm. Tapi dia tak smart. Ya. Yeah. Ha, dia sepatutnya... Hutang yang perlu kita bayar... Kalau yang mana pendengar setia... Dia dah tahu dah. Hutang paling jahat adalah... Hutang kat kredit. Mm -hmm. ha, jadi nak memilih hutang... Nak bayar mana... Jadi dia kerja tu bagus dah. Kadang-kadang rajin. -kadang, mm -hmm. Tapi dapat asyik... Lepas tu kata... Bila lah hutang aku nak habis? Mm -hmm. Dia duduk nyala. Tapi kita tengok... Ya Allah... Itu bukan cara betul... Untuk bayar hutang. Wallahualam. Saya... Oh, sebab tu kena Ambil uh, serius perkara ni Betul kan, uh, Dalam uh, kita memahami Smart working dengan hard working ni yeah. Sebab ramai orang nak berjaya dalam hidup Tapi hmm. kalau tak kena strategiknya Tak berjaya lah Betul Dia rajin tapi dia dapat penat je ha, Betul Bukannya rajin dia, dia dapat berjaya Tak, tak betul. dapat ha. uh, Betul Sebab sebab macam duit pun kita tahu Kalau hutan ni yang mana Hutan yang paling jahat Yang tu hmm. yang kita kena settle dulu hmm. Duit pun kita tahu Duit mana tu, uh, Duit jenis mana yang bekerja untuk kita hmm. Duit mana yang kita kerja untuk duit Ya, kalau mm -hmm. macam ekonomi panas biasa, kita bekerja untuk duit. Mm -hmm. Bukan duit bekerja untuk kita, penat kita. Betul. Kita pergi cari duit, kita pergi letak tempat yang kita kena bekerja lagi. Oh, penat. Ha, mm -hmm. tu jadi, pemilihan tu sangat penting. Uh, dan apabila suatu bisnes ke kita buat tak jadi, cuba cari orang yang smart. Tanya, betul tak cara kita? Kita tak nampak kadang-kadang. Takut-takut -kadang. mm -hmm. ingat satu. Apabila kita buat pekerjaan banyak guna kaki dan tangan sahaja, lebih banyak berbanding guna otak, mana kita hardworking. Mm hmm. Tapi kalau kita otak pun guna, badan guna ni, ah, tu insyaAllah smart uh, smart working uh, tambah dengan hard working. Mm -hmm. ah, dia biar dua-dua tu ada. Dia blend lah. Dia ada masa kena guna smart tu. Mm -hmm. Allah okay. Alam. Kita lihat seketika. Dan kita akan kembali selepas ini. Jadi anda teruskan setia bersama dengan kami di IKIM Inspirasi Inforia Islami. masih Inforia Islami masih lagi bersama menerusi segmen bijak wang buat anda yang baru je dengarkan kami zaman ini dan kita bersama dengan Tuan SK dan saya SRS Siti Rohani Sulani bersama dengan anda untuk kita sambung apa kita bincangkan smart working versus hard working ya okey kalau lah ada orang tanya pernah kita dah pandai semua ke ni kita habis awak hantar soalan okey okay. okay. <laughs> bukan apa saya nak semua orang bertanya hmm. kan sebab banyak kan bila dah habis uh, minta tanya soalan lah. kita kita tunggu pula Jumaat depan yeah, so sayang. Okey, ramai yang kata smart working versus hard working benda ni boleh dibuat-buat. Tapi saya sesekala buat tidak kita pupuk secara ikhlas untuk kita kekalkan yang menjadi sikap kita. Dia seminggu dua je kita smart working dengan hard working ni. Ah ha, betul. Ah ha, macam mana? Dia Okay dia sebenarnya kalau kita bekerja pun, hmm. kalau kita jadi smart dengan hard working ni betul-betul ada dua-dua. Uh, skill tu dapat kat kita. Ada orang kerja, hmm. contohnya contoh macam ni. Okey, saya ambil senang. Kalau kita kerja di sebuah a uh, uh, kilang perabot. Kilang tu ada buat kerusi, meja. Kita ditugaskan oleh kerusi, kita pun duduk 10 tahun. Memang hard working tapi buat kerusi je. Hmm. Tahu buat kerusi okay. je. Ada seorang lagi eh uh, tu kita contoh kita A, B ni. Hmm. Uh, bila dia masuk kerja, dia belajar buat setahun tu duduk tempat a uh, kerusi tu. Hmm. Dia kata dah tak nak sebab dia dah pandai, skill lah hmm. Dia minta dengan bos nak duduk bahagian meja pula. Eh, mana dia dua kerja dua tahun dia dah setahun di kerusi, setahun di meja. Tiba-tiba bisnes uh, mengecil. Uh, hmm. Maksudnya downsize, uh -huh. uh, drop. Yang kita ni dah 10 tahun ni buat hmm. kerusi je. Uh, yang diskai baru dua tahun kerja. Tapi hmm. dia dah buat kerusi dan buat meja. Kemahiran dua-dua ada lah. Hmm. Ya, yeah, kita hard working, dia smart lah tu. Smart and hard working, dua-dua dia ada. Bila uh, bos nak kena kecilkan staff kan, dia nak buang. Kalau kita nak buang staff nak kecil kan mm. kita nak buang yang mana mm. kalau buang kita ni yang buat uh, reti krusi. buat uh, kerusi saja uh -huh. kalau buang kita kami uh, ni tak terjejas sebab ada orang yang boleh buat dua-dua mm. smart mm. tu mm -hmm. ah, tapi kalau kita buang dia abik kita meja tak boleh buat dakilan tu mm -mm. jadi office akan buang staff-staff yang hard working kita mm -hmm. rasa, eh, Tuan, saya lebih hardworking berbanding dia. Yes, tapi dia boleh buat dua-dua. Mm -hmm. Kalau aku suruh buat meja pun, dia boleh buat perfect. Engkau boleh buat kerusi 20 tahun, jadi no point. Pengalaman ni, mm -hmm. zaman dulu memang kita kira ikut tahun. Sekarang tak. Kadang-kadang mm -hmm. orang setahun lebih berpengalaman daripada kita. Betul, zaman uh, berbeza. Ya, yeah, mm -hmm. tak bolehlah. Kita tak boleh ikut zaman dulu. Macam zaman kita tengok, right? Uh, zaman ni kita tengok Benda-benda ya, Macam kita tengok uh, uh, eh, apa, Election Sekarang hmm. ni umur 18 Tadi baru saya sebut firstah. Mungkin one day Ada Perdana Menteri Malaysia Umur 18 tahun Mungkin Sebab betul. dah 18 tahun Dah boleh mengundi betul. Jadi suatu benda yang baru Dah zaman sekarang Jadi kita hmm. tak boleh nak tengok Oh kita senior Senior betul Tapi kita smart tak Yeah. Ha ha dan Tanda kadang soalan situ. Zaman dulu boleh. Mm. Semakin kita bekerja lama kita uh, kita boleh disebutkan senior uh, seniority ya senior. Okey mm. boleh. Tapi mm. zaman sekarang kalau saya malu nak sebut senior. Mm. Sebab zaman sekarang dia lebih banyak bukan pengalaman guna tangan ni. Mm -hmm. Guna otak dengan guna teknologi. Kadang-kadang mm -mm. kita dah kerja uh, 30 tahun, 40 tahun dalam syarikat dalam organisasi. Tapi staff yang masuk dia habis semua teknologi dia tahu none. Mm -mm. So dia lagi senior, senior bagi saya. Betul. Sebab dia tahu semua, kita, alamak ni apa nak guna tak? Hmm. Sebab kita umur je senior, bukannya skill, bukannya dari segi smart tu. Ya. Yeah. Dan, dan uh, bila teknologi kena ingat, banyak benda akan jadi outdated, right? Betul. Macam kita guna komputer tadi Control A, Control ni. Sekarang tak ada dah, ada simbol gunting, ada simbol copy, paste, hmm. right? Hmm. Kan dulu kan simpul kena Control uh, A, hmm. Control Y, Control apalah C. Kan dah tak ada dah. Jadi ada benda ni uh, untuk mengekalkan senioriti kita kena belajar benda baru. Ada hmm. orang tak nak belajar komputer. Saya pernah jumpa seorang hmm. yang cemerlang di sekolah menangis ni. Habis kursus saya ingat di sebuah hmm. uh, organisasi agama. Dia menangis. Habis kursus dia duduk dengan saya. Tuan tahu tak yang jadi pengarah tu, yang jadi ketua pengarah tu, dua-dua hmm. saya ajar dulu masa di sekolah. Hmm. Saya pelajar cemerlang tau. Tapi kenapa saya kekal jadi kerani. Ha. Tak naik pangkat 20 tahun, 30 tahun. Kenapa? Sebab rupanya masa uh, kerajaan buat perubahan guna komputer hmm. Dia tak nak pergi kelas tu ha, Silap sikit je dia. Yes. Ha, ha, dia dah senior dia kata dia mengaji kadang-kadang cerdik saja cerdik mm. pun banyak jenis lagi Betul. gitu dia dia ingat cerdik kat haiwan haiwan perhaysaan saja lain mm -hmm. dalam dunia pekerjaan kalau IT kita zaman tu komputer tak nak jadi dia kerja ambil lain last kena, kena pergi belajar juga key in data last sekali mm -hmm. ya jadi still semanya uh, banyak benda yang berlaku ni mm -hmm. uh, pangkat kita apa kadang-kadang disebabkan oleh pilihan yang kita buat mm -hmm. kan tak nak kan rasa dah dah rasa selesa saya. Uh, selesa sebenarnya is not the smart uh, the smart way of working lah. Wallahu a'lam. Okey. Baik right. kita raikan soalan daripada pendengar kita. Okey, soalan uh, daripada pendengar kita Ihsan Sabri minta pendapat Tuan SK tentang situasi di tempat kerja isteri saya ni. Okey. Isi saya bahagian keuangan syarikat. Situasinya pengurus kerap menyerahkan tugasan pengurus kepada staf bawahan padahal gaji pengurus jauh lebih besar dari staf bawahan. Okey. Uh, satu benda yang saya nampak, uh, dia, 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 tengoklah uh, sebab apa dia bagi tu? Adakah uh, sebab uh, pengurus tu dia biasa pengurus ni dia nak delegate ni kadang-kadang mm. kerja dia. Uh, kalau dia bagi kita dan lain kali dia bagi, maksudnya kita ada keupayaan untuk buat tu. Uh -huh. Maknanya uh, bagi saya, kalau saya duduk tempat dia, kalau one day saya rasa tak di-appreciate, saya tukar kerja lain dan saya apply pengurus. Uh -huh. Sebab saya rasa wah, uh, tuan tadi yang sebut tadi, saya rasa la dia dah layak jadi pengurus tu. Mm -hmm. Sebab kalau pengurus uh, bagi kerja yang patutnya pengurus buat mm -hmm. Dan kita boleh buat Bagi saya as a smart punya cari peluang untuk apply pengurus mm -hmm. Kalau orang tanya interview sebab apa Saya uh, walaupun jawatan saya ni Tapi banyak kerja-kerja pengurus uh, diberikan kepada saya mm -hmm. Pengurusan punya ni uh, Yes Jadi sebab kita dah smart Cuma tindakan satu lagi smart adalah apply di syarikat lain yeah, Sebab mm -hmm. tadi sebut syarikat right Kalau komen ni uh, okay, Syarikat lain yang jawatan pengurus mm -hmm. Tak ada masalah Bagi saya itu satu kalau bos bagi itu satu penghormatan sebab kita sebab dia tak bagi kepada staf lain uh -huh. yang staf lain mungkin tak boleh buat. Ha uh -huh. itu salah satu yang saya nampaklah. Wallahualam. Saya. Okey, seterusnya daripada pendengar kita Okey, jika saya request untuk sambung moratorium sampai hujung tahun ini, ada kesan tak untuk penyambungan bayaran pada seterusnya? Ada bank maklumkan pada saya jika nak sambung moratorium lebih lebih apa ni? Lebih berhubung dengan bank tersebut. Okey, uh, ah yeah. ya. Dia seperti mana yang kita bicarakan hari itu hmm. uh, moratorium akan berakhir pada 30 September, insya-Allah. Uh, manakala siapa yang kehilangan pekerjaan boleh dibuktikan dia dah terputus sumber pendapatan lain contoh dihentikan ataupun uh, dah uh, kena potong gaji contoh dulu gaji uh, uh, 5000 kita dapat 100% sekarang ni dipotong contohnya dipotong 50% kita dapat 2500 kita boleh berhubung dengan pihak bank untuk dapat extend sampai 3 uh, 31 Disember Ya, yeah, hmm. uh, Untuk pengurutan Cuma berapa banyak pengurutan yang di, boleh extend tu Dia tengok kita Kalau kena potong gaji separuh Kita boleh bayar asuran separuh je Contoh kita bayar kereta seribu right Tapi kita boleh buktikan kepada bank Gaji kita dah dipotong separuh So kita boleh bayar ke bank lima ratus je Asuran Yang tu kita boleh uh, apa berhubung dengan pihak bank Uh, pihak bank untuk moratorium tu Tak ada masalah Dia sebenarnya gini Kalau memanglah ditangguhkan Adalah kos-kos lain uh, Naik tapi Kita ni yang penting Ni hidup sekarang Bukan fikir tu ada orang, Oh tak nak lah Tak apalah Dia duit banyak Kita ni sekarang ni Nah Nyawa pun tak lepas ni Jantung kita tak sihat uh, Bagi saya kalau rasa Mengah uh -huh ambil tu moratorium tak apa tak payah fikir kadar dia nanti uh, hutang kita lambat habis no no no, no. sekarang ni kita pun dah tahu tentu lagi hidup di penghujung betul. hutang tu sekarang ni yang penting yang hidup sekarang nak kena diteruskan rasa tak tak selesa dengan komitmen sekarang pergi jumpa bank negotiate ya yeah? mm -hmm. jangan buat assumption tu yang banyak kalau orang hardworking working um, dia diam gitu tak apalah kita cari duit lebih orang yang smart dia pergi negotiate juga pada masa dia cari peluang lebih betul uh, dua benda dia mm -hmm. buat sekali Wallahualam alam sebab kalau kata nak bayar juga tapi nyawa Mudah dah cungak um, nanti saya rasa dia akan tanggung satu kos yang di luar jangkaan kos uh, ni sakit masuk hospital. Ha, itu lagi banyak Berapa kos. ratus ribu kena bayar kan? Buat uh, ni jantung ke ha. apa kan? Ha. Sesuhaf Orang yang juga. tak rasa sakit pun kadang-kadang jantung. Tiba-tiba kena serangan jantung. Mm -hmm. Jadi tambah kita dah rasa mengah ni. Mm -hmm. Better kurangkan bebanan kita sekarang. Wallahualam. Ya, yeah, apa-apa pun tengok di depan jantung masing-masing. Ya, yeah. kau. Masalah orang hari ini, dia suka samakan. Eh, saya okey je. Saya okey je. Kita kan saya, saya selalu sebut. Kembasiam pun tak sama 100%. Betul. Dia kan pula tak kembasiam. Ya, yeah. betul kan. Ha kemampuan kita berbeza, eh. Kesukaan ketidaksukaan kita berbeza. Betul. So ilmu yang berbeza, cara fikir yang berbeza, pengalaman yang berbeza menentukan cara fikir dan cara tafsir dan cara buat tindakan keputusan berbeza. Ya, yeah, betul. Saya sebab tu uh, kita jangan marah kalau orang tu tak suka kita suka, tak mm. sama. Uh, mm. Apa yang kita suka belum tentu orang lain suka. Betul? Hmm. Uh. Jadi raikanlah. Ha uh -huh. uh, tapi Raikan. jangan terikut dia, jangan. Uh -huh. Sebab dunia kita setiap orang mencipta dunia sendiri walaupun semua di dunia, sebenarnya uh -huh. masing-masing ada dunianya sendiri. Betul betul. Yes. Ada takde hidup yang berbeza. Ya, yeah, betul. Kalau tu dia fahami, aman dunia. Betul. Eh? Okey, seterusnya, Puan Nur dari Batang Kali. Adik saya berhenti dari bekerja kerajaan. Semasa perkhidmatannya, beliau ada membeli rumah melalui pinjaman perumahan kerajaan. Tiga tahun, emak dan abang saya tolong bayarkan ansuran rumah tersebut kerana tidak mampu untuk melansaikan semua baki hutang sebab dah berhenti kan? Kini rumah itu telah dijual dan beroleh baki sebanyak RM110,000. Bagaimanakah adik saya nak uruskan baki duit ini? Beliau telah berkeluarga mempunyai satu isteri dan tiga anak umur 12 tahun, 9 tahun dan 2 tahun Menguruskan maknanya dapat duit extra ha, Dia jual rumah okay. tu Dapatlah um, Duit bakilah 110 ribu ha, baki Bagi 000. saya letak di tempat pelaburan Yang memberi uh, Dividen yang 5% Ke atas Dan kalau boleh modal tu Dijamin oleh kerajaan lah Sebab dia ada satu sumber je uh, Macam sekarang kita tengok di luar Kita ada tabung haji Kita hmm. ada ASB Boleh letak dua tu Pecahkan hmm. pun tak apa Berapa banyak dah dipecahkan uh, Itu yang perlu Smart satu tu lagi tu Ya yeah, uh, Smart hmm. mananya dari segi berapa pulangan yang kita akan dapat. Mm. Ah ha, dan satu lagi pada yang kerja kerajaan juga berhati-hati apabila tuan-tuan pergi program-program mm. uh, di luar sana sebab saya ada kes ni, ada yang pergi uh, kursus bengkel usahawan pun puan. Mm. Ni saya tak pastilah 5 6 tahun lepas ke 10 tahun lepas ya. Dia pergi program tu a uh, ceramah tu kata kalau kita ingin berjaya kita perlu berani buat keputusan. Dia pun buatlah keputusan yang berani berhenti kerja kerajaan sebagai cikgu 24 4 jam notice. Mm. Uh, dia dah ber, uh, berkahwin dah ada anak dua orang mm uh -huh. masa datang ke bengkel saya tu bengkel untuk uh, menyusun semula kewangan maksudnya saya tanya dia uh. hutang apa dia ada hutang kad kredit eh sorry uh, personal, uh, personal loan 30000 saya saya kata uh, personal loan ni ambil masa nak kahwin tak sebab saya datang ke program tu Hmm. kan dia berhenti kerja dia pun buat uh, pembiayaan peribadi macam ni 30000 untuk uh, buat bisnes bisnes pun lingkup oh. dia pun dah tak duit sampai mak dia uh -huh. mak kandung dia uh -huh. dia uh, dia berasal pada mak kandung dia tidak mengaku dia anak sampai mak dia mati bukan teguh tak mengaku dia mati mana lepas dia mak dia mati tapi mati dia tak dan tak mengaku dia sebagai anak sebab pergi berhenti kerja tu Punyalah ha, mak jadi, tu kecewa. Ya, sebab Aha. kita smart ni penting. Hmm. Kalau kita pergi pada mana majlis, kita bawa badang kita. Ni, badang ni. Dengan kaki dan tangan, memang kita mudah terpedaya. Itu hmm. ha, sebab kena ada. Tak tak kira kita SPM ke, SRP ke, uh, sekolah rendah pun. Jangan letak orang lain. Bukan, bukan maksud kita nak berlagak. Jangan letak orang lain lebih cerdik daripada kita. Betul. Ha, tapi, raikan orang lain pun ada yang cerdik daripada kita. Tapi, jangan letak kita ni sehina-hina. Hmm. Nampak dia di jazah, kita tak ada. Oh, dia cerdik daripada aku. Jangan. Mm -hmm. Sebab selalu saya sebut fardu ain menjadikan kita baik tapi belum tentu cerdik. Fardu ain makna solat sembahyang bayar puasa Isnin kami sendiri baik tapi belum tentu cerdik. Betul. Fardu kifayah yang kita belajar hari ini menjadikan kita cerdik. Mm -hmm. Belum tentu baik Asib memih Jadi program-program ini untuk mencerdikkan kita insya-Allah. Mm -hmm. So pergi apa, apa orang jangan buat keputusan on the dot. Balik mm -hmm. rumah tenang 2 3 4 hari fikir dulu, tanya. Mhm. 10 kan sebab takut jadi macam tak tengok ke rumah uh, Siapa tak boleh nak bayar adik beradik tolong jangan tentang. Mm -hmm. Bukan maksudnya tak boleh berhenti. Uh, bukannya kerja kerjaan ni adalah segala-galanya tak tapi kena buat keputusan dalam keadaan benar-benar waras dan tak dipengaruhi betul Ramai orang tak benar-benar waras yes. dan mudah dipengaruhi. Uh, mudah memang. Kita tak sedar. Saya. Orang yang pandai dia tahu nak pengaruh kita macam mana. Wallahualam. Okey. Seterusnya. Uh, saya sebenarnya lebih suka kalau soalan yang ditanya tu fokus kepada tajuk kita. Tapi kita raikan juga yeah. lah soalan yang luar dari tajuk. Okey. Soalan ni saya suka. Muhammad Rashidi. Okey, apabila kita perform, kan? Okay? Okey. Okey, sebelum tu ayat saya ialah uh, betul hidup ni memang kena positif, tetapi ha, tetapi jika terlalu positif Ibarat tak pijak bumi, katalah jadi sesuatu yang kita tak pernah terlintas pun akan jadi. Sekali jadi, Memang tak boleh down, memang tak boleh bangun down Terlingkuk Habislah lah muka tetiap agak cium lantai lah nak ceritanya Betul sangat. Okey, so ni soalan daripada uh, Cik Muhammad Rashidi. Apabila kita perform, uh, tunjuk bagus, pandai, cerdik, rajin, smart lah kan. Okey, kita perform kerja smart, banyak bantu tugas-tugas penting. Akhirnya tugas yang asalnya bukan tugas kita jadi tugas kita. Adakah itu satu bebanan? Memang boleh tambah skill, tapi bila dah seorang, dua, sepuluh, semua tugas 10 orang kita tugas kita kita buat dan kita tolong buat 10 orang punya kerja. Okey, okay. okay. uh, soalan yang baru sebab dia berkaitan dengan saya apa yang disebut tu memang berkaitan masa kita. Saya fasa-fasa simple aje. Hmm. Uh, kita buat selagi mana kita mampu. The moment kita dapat pengalaman tu dan kita rasa tempat ni tak meng, uh, tak menghargai kita ataupun kita rasa tempat lain lebih diz, uh, kita lebih layak. So kita apply kerja tempat lain Kalau mm. saya macam tu Tapi kalau kita rasa dah Kita tak sanggup Nanti kita hakkan terus Hak awal-awal mm. Yang mana kita nak buat Sebab kalau kita buat semua benda ni Betul yang uh, Seperti yang tu cakap Nanti last kali kita kena buat semua mm. Tapi gaji duduk tahap tu je mm. uh, Kalau kita rasa memang Kita tak akan pindah dah Sampai bila-bila Kita kena hakkan Yang macam saya tak Saya selagi mana saya kerja tempat tu Saya akan cuba buat seg Segila yang boleh Termasuk menanam pokok Depan pejabat saya memang pernah Bawa wow. kawan saya Sampai kulit dia uh, Apa Sebab mm -hmm. dia kulit putih sangat Kena matahari kan Dia Aha, jadi macam mana Merah-merah Dia sampai melupah Terbakar Terbakar ha, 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 lah ha, ha, ha. Tanam pokok tu uh, Memang kerja gila Saya suka buat benda honestly. Weekend saya datang uh, Balik pukul sebelah malam Esok pagi pukul 8 Masuk sekolah uh, Weekend tu Weekend tu, weekend tu, tu Tanam pokok, pokok depan Oh Oh, Sebab saya rasa hidup ni buatlah segila yang boleh dalam hidup. Saya. Ha, jadi saya tak saya tak ada appreciate sampai bos tu masa tu pergi awesi. Uh -huh. Next time bos nak pergi awesi bos uh, besar nak tanya uh, Samsudin, uh, kali ni you nak projek apa? Kan bos pergi awesi. Eh tak, saya buat buat benda tu bukan untuk surprise bos. Mhm. Uh -huh. Just saya nak dapat skill tu. Uh -huh. Sebab skill tu tak ada orang boleh curi. Ya. Yeah. Ha, dengan saya. Jadi apabila saya ke mana pun skill tu duduk dengan saya. Uh -huh. ha, jadi uh, kita ni yang uh, buat kerja lebih, uh, buat lebih. Skill tu duduk dengan kita Saya bersyukur sangat Yang saya lalui semua benda tu hmm. Itu sebab dalam masa 10 tahun Saya bekerja dengan satu bos Saya pernah jadi kru kapal terbang hmm. Bawa enjin kapal terbang lain Apabila ada kapal terbang lain Tak boleh uh, terbang Kita orang pergi hantar Enjin kapal terbang hmm. Dan saya dapat uh, Bawa kapal terbang ke? Eh, tak Saya uh. jadi kru Semua duduk dalam kru uh -huh. Yang paling menariknya Dalam kapal terbang tu uh, Life jacket ada, uh, ada tiga je uh -huh. Kru ada lapan. ni eh. Semua uh -huh. duduk dalam kopi uh -huh. Dan apabila masuk Benda yang saya terkejut Tutup yang itu kru um, uh, punya kru apa Buka baju buka seluar Duduk di atas kapal terbang Dengan seluar dalam je Kenapa? Ha, cuba bayangkan saya daripada accountant uh, -uh. <laughs> Pergi duduk engineering Admin, HR Pergi buat marketing Singapura Dan termasuk jadi kru tu Sebab uh. bukan kapal terbang tu tak ada tak ada aircon Kena tunggu naik atas dulu baru, Atas betul-betul baru sejuk Jadi all the access saya pernah lalui dah Tali pinggang hanya pilot dan co-pilot sahaja. Cuba bayang. Saya duduk kan tu duduk berzikir je. Pengalaman yang memang tidak. takut, takut kapal terbang tu jatuh. Uh, apa tak nak. Ya, sebab life jacket ada tiga yeah, je. Ya, pengalaman tidak Itu sebab kan like. naik kapal terbang kat dulu. Ada life jacket <laughs> tak? Okey, ada. Tali pinggang, yes. Sebab saya tak ada benda tu. Jadi apabila saya dapat benda tu, oh, saya bersyukur sangat bos saya hantar. Mm -hmm. Saya pergi buat. Saya pernah buat untuk commercial whatever ni. Eh. Masuk mm -hmm. hantar untuk korek minyak. Jadi hantar enjin, enjin kapal terbang tu. Mm -hmm. 737 dan sebagainya. Ha. Uh. Jadi 10 tahun dengan satu bos dia Uh, tapi all tu saya, saya buat uh, InsyaAllah Jadi dia bukan Skill tu ada Jadi kalau tidak tu yang tak, saya, saya tak jadi trainer uh -huh. Jadi apabila tu uh, Yes Maksudnya sebab Saya ada buat kursus safety juga Safety Kalau mm -mm. fikir bukan bidang saya yeah. Sebab saya pernah belajar Safety gaya airlines. nice mm -hmm. Jadi skill ni Ya Allah untungnya Saya buat dulu Dan saya satu je Kalau like, saya nampak Ofis tak kemas ke Kalau saya nak kemaskan Saya pastikan time boss tak ada mm -hmm. Sebab bila kita set diri kita sebagai Dia panggil berfikir Seperti boss mm -hmm. Set kita adalah CEO Saya set mm. macam tu Mm -hmm. Tapi saya tak adalah pagi-pagi pergi duduk bilik bos CEO, <laughs> oh, Saya Sesek je. jadi CEO ni dia tak perlu pujian. Mm -hmm. Dia tak perlu pujian. Maksudnya kita datang pejabat nampak kalau ada pejabat kotor ke kita pun tengok orang tak ada baru kita sapu. Mm -hmm. Sebab kita tak perlu pujian, CEO tak perlu pujian. Betul. Kalau kita staff sebab bawah hari kita perlu pujian betul. kena buat depan orang kipas saya tak nak. Betul. Dan sepanjang saya rasa duduk dengan bos dulu saya tak pernah ketawa dengan dia. Ha. Ah. bila time kita mesti keluar it's not me. Tapi saya suka je sebab banyak benda yang belajar. Okay. Yeah, uh, marketing Singapura Saya pernah dah buat Duduk logistik Saya pernah repair komputer Dah mm -hmm. panjang radar pun dah yeah. uh, Jadi pengalaman tu Tu saya kata Buat segala benda boleh The mm. moment kita rasa Company tu tak appreciate kita Baru kita move Uh, macam saya bukannya isu company tu tak appreciate sebab saya dah suka benda masalah. Mm-hmm. Uh, -huh. uh, bila sebuah organisasi tu ada masalah, uh, saya suka pergi. Uh -huh. Try to be soft. Kalau benda tu yang saya boleh solve okay. saya solve Okey, itu tuan SK yang yeah. uh, bagilah banyak masalah mana pun, masalah tu banyak mana pun dia Obah boleh. Tapi kalau anda masalah memang masalah masalah sendiri tak selesai pun. Allahu <laughs> <laughs> alam. Tapi, tapi lawan jenis yang uh, yalah hmm. apa jantung tu uh, ber, ni, duduk ofis pun kencang macam lepas belagi. oh, betul. Jangan. Okey, jangan. Okey, tuan SK hanya berkongsi pandangan dia. Okey Tak semua boleh jadi macam Tuan SK. Betul. Kan? Sure. Okey Kalau lah kata satu yang nanti, so saya hmm. nak bersara awak je penyampai. Kalau lah ada benda saya si nak buat, uh, kita kena buat syarikat yang ada JV. Sebab, oh. sebab saya suka orang yang hardworking dan smarter. Smart working, ah, So, semua SK tu calonnya Se sebab tu. Sebab tadi DJ Siti uh, sebut bahaya apabila kita menjadi positif sangat. Saya setuju sebab yeah, saya, jadi, saya, bumi. saya ha. jadi ha, saya jadi kru, Aha. saya diajar 99% untuk berfikir negatif. Ha? Yes. Itu yang saya payah nak hidup sikit dengan dunia luar. Hmm. Sebab dunia kan suruh positif. Sebab gini. Pertamanya. Ha, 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 ha. Sebab saya pergi hantar enjin kapal terbang lain. Okay. Bos saya kata. Hmm. Satu je. Kapal terbang ni boleh jatuh disebabkan kilat satu je. Hmm. Lewat apa tak boleh. Itu semua pilihan dia kata kat saya. Saya. ha. So mm -hmm. saya kena fikir apa yang boleh membuatkan kapal terbang ni jatuh? Apa yang boleh menyebabkan kapal terbang ni lewat? Saya kena pasti tahu fikir patut saya kena selesaikan jangan bagi berlaku. Ya, bila kita negatif ha? bukannya kita ni uh, apa tak, tak positif langsung tetapi negatif tu untuk uh, untuk buat kita prepare. Macam uh, macam Cik, uh, DJ uh, City sebut kita nak prepare dan satu lagi kalau kita down kita ada balance. Betul. Kalau orang suruh betul. positif semua saya rasa pelik. Al-Quran sendiri cuba tengok berapa ayat tentang neraka-neraka tu positif dan negatif. Negatif. Ha, hmm. lepas tu bateri kita kita. Kalau ada positif sahaja, Hidup ke Tak ada positif negatif Balance lah yeah. Tuan Dah cantik dah Cuma Yelah kalau kita duduk asyik Positif saja, Tiba benda down Nak positif juga Saya tak tahulah Bagi saya tak apa yeah. Positif negatif Janji cara kita yeah. Menyesalkannya yang halal Bijaksana ha. ayat tu Saya suka InsyaAllah saya catit lepas ni. Okey, soalan seterusnya daripada pendengar kita. Okey, di pejabat saya ada satu mentaliti di mana pegawai atasan, terutama graduate yang muda-muda tu, yang ego dan dengan kelulusan dan kedudukan mereka dan tidak mahu menerima pendapat pekerja bawahan yang mungkin lebih berpengalaman dari mereka. Mereka mungkin uh, ada ijazah tapi kurang pengalaman. Orang ni tak ada uh, belajar tinggi tapi pengalaman hebat ya. Akhirnya jabatan atau pejabat juga yang rugi. Okey, pada pendapat saya pegawai-pegawai sekarang patut lebih berakhlak dan mengambil mengambil contoh pe, uh, kepimpinan Rasulullah yang oh, mengambil sorry. kira pendapat para sahabat serta mempunyai rasa hormat kepada orang yang lebih senior uh, barulah uh, harmoni pejabat tu. Dia tak siap, saya ada ulama dia kata belajar ilmu uh, belajar adab sebelum belajar ilmu. Apabila kita belajar ilmu, right? Uh, hmm. Ilmu Dah kan macam contoh kita duit ijazah, kita dah jadi pegawai. Mm -hmm. Saya, abang saya salah seorang dulu, dia jadi kerani lah. Mm -hmm. Sebab organisasi kerajaan. Yeah, sebab dia bermula dengan mm -hmm. kerani. Dia sebut kat saya, sebab kata, dia kata, uh, Sam Sudin, esok eh, awak akan habis ijazah, bekerja mungkin jadi pegawai, eksekutif lah. Mm -hmm. Akan ada banyak staf bawahan. Don't treat them. Dia, dia sebutlah sebab dia pernah duduk bawah, dia tahu macam mana. Dia rasa. Uh, mm -hmm. Jadi, yes. Okay. Um, sebab kalau adat tu ada Dia belajar tinggi mana pun Dia akan meraikan semua orang Betul. Tak kira orang lebih muda dia Ataupun lebih tua Asalkan yang lebih muda tua tu Bagi pengalaman lebih Sebab kita hmm. orang Terutamanya Islam Dan terutamanya dalam budaya Melayu ni uh, Adat tu sangat penting Itu Sebab uh, bagi saya Benda tu dia sebenarnya ibu bapa Kena hmm. Tak bukan Kadang-kadang hmm. anak tu tak nak ikut Lantak dia lah Tapi kita kena menasihati. Role saya simple je Kalau pergi kan ada malih tahlil ke kematian ke apa duduk duduk atas lantai semua atau duduk atas kerusi tiba-tiba ada orang lebih tua hmm. datang untuk salam bangun salam Mm -hmm. Bukan duduk kan Ulur tangannya Dia berdiri jangan mm -hmm. Itu adab mm -hmm. Kita bukan nak jaga uh, Maruah kita Kita nak jaga maruah Ibu bapa kita Walaupun dia dah mm. lalang Dalam kubur Betul? So Anak mm. kan, Anak saya tegur Kan tengah-tengah borak Contoh dengan seorang Tiba-tiba ada orang nak salam uh -huh. Ayah bangun ayah Dia lagi tua pada ayah mm -mm. <laughs> Dia akan sebut macam tu Jadi bagi saya Dan mm -hmm. jangan, jangan pijak di terlipat orang lain tu Salah satu adab Maksud kita waktu tu InsyaAllah kita akan Raihkan staff kita Yang lebih berumur Uh, yang lebih tua ya ataupun yang lebih Allah wallahualam betul saya percaya sekalipun katalah katalah saya mm. uh, ke semua pendengar yeah. dan tuan SK ni uh, ni kaya pangkat tinggi berjaya lah sangat-sangat mm. ni tetapi kalau kita apa tak kurang adab ingat ya kita ada mm. anak keturunan kita betul. mungkin berjaya anak cucu keturunan belum tentu yeah, lagi dek kerana kebaik kejahatan ataupun apa yang panggil teruk kita lah yeah. beri kesan pada keturunan kita betul dan kita pun dah sampai ke Pujungnya tuan SK uh, seminit dua apa kesimpulan yang boleh kita cakap tentang smart working dan hard working dan supaya adab pun smart ya, uh, okey dia dia pakej kejayaan ni ramuan macam perempuan nak masak masak letak rempah saja tak jadi ya, uh -uh. kena ada semua serai pun masuk yeah. jadi samalah tadi ad, uh, dalam uh, hard working kena capuh smart-smart ni kena tambahlah uh, nilai untuk otak kita. Dah hmm. ada otak cerdik, hmm. uh, dah uh, rajin pun kena tempat cantik tapi hmm. adab tak ada tak ke mana. Jadi Betul. semua tu kena sekali. Jadi tu yang selalu saya sebut. Hmm. Kalau masuk uh, masjid, jangan surau ke jangan pijak selipar orang lain. hormati tis selipar walaupun selipar orang tu kita hormati dia. Hmm. Dia hak orang. Ah yeah. uh, parking kereta rumah kita kalau berjiran jangan masuk rumah jiran kecuali mm. kita dah minta izin kan tetamu datang. Yeah. Boleh ke nak parking depan rumah awak tepi ni? Ha. Uh, Minta izin dengan dia. Saya. Ya, jadi benda tu semua akan menjadikan ramuan hidup kita dengan lebih selesa. Jadi hidup ni uh, positif pun bagus, negatif pun bagus. Sebab Betul. Sebab kereta tu tak bergerak tanpa negatif yeah, tu. Ya, saya setuju. Ha, yeah. Tapi cuma biar balance lah. Wallahualam. Ya, yeah, keseimbangan itu perlu. Ya. Yeah. Ha, apapun apa kita katakan ini hanya sebagai panduan. Ya, yeah, insyaAllah. So, selamat. Menjalani kehidupan. Ya. Yeah. Terima kasih Tuan Sasudin Kadir. Saya suka. Perunding Keuangan, tajuk kita Smart Working versus Hard Working. Dan sekian daripada saya Siti Rohani Surani. Terima kasih pendengar yang bersama. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hanya Allah yang tahu segala-galanya. Sebenar-benarnya dan yang sebetul-betulnya tentang topik yang kita bicarakan sebentar tadi. Oleh itu, maafkan saya. Wallahu wa a'lam. Teruskan setia bersama dengan kami di IKIM Inspirasi Inforia Islami. Hmm, wangi ni kereta kau Siti. Guna pewangi apa ni? Aku gunakan Bliss. Memang wangi. Bauan berpanjangan sehingga 45 hari tau. Eh Siti, bukankah Bliss ada pewangi untuk rumah juga? Haah. -ha. -ha.